kita insyaAllah tidak akan menjadi lebih teruk daripada semasa zaman paguh menjadi Perdana Menteri. InsyaAllah. Kerana kalau berdasarkan kepada... S silence, silence. Tengoklah. Tengok. Pagoh Paguh baik, baik. tanya. Silakan paguh. Uh, terima kasih yang tua. Terima kasih kepada yang membuat menteri. Dari penjelasan yang membuat menteri tadi, saya rasa walaupun nampak ada langkah-langkah dan strategi yang dah disusun, tapi pastinya dia akan mengambil masa. Persoalan yang berbangkit sekarang inilah lepas kita menghadapi masalah pandemik. Ramai yang dah terkesan. Kumpulan rentan, miskin bertambah. Industri kecil sederhana pun begitu buruk keadaannya. Jadi saya nak tanya, kalau keadaannya sebegitu berterusan dan untuk tahun ini akan menjadi masalah besar lagi, apakah tidak ada langkah segera? Seperti yang kita pernah buat di zaman Perikatan Nasional, pakej rangsangan bersasar saya cadangkan itu ialah untuk menumpukan pada sektor-sektor yang mengambil masa untuk dipulihkan. Terutama PMKS Bumi Putra, sektor pembinaan, pelancongan yang ikut maklumat yang saya tahu, dia mengambil masa begitu lama. Kalau tak ada intervensi daripada kerajaan, mungkin dia akan runtuh. Sebab itu kalau kadar yang disebutkan oleh Muhammad tadi 43% tahun ini sasarannya bermakna sudah menurun tu kesan di bawah tu lebih teruk daripada 43% perhaps, kalau kita yang pengalaman yang saya tahulah. Jadi persoalan saya boleh tak kata kabinet Malaysia bukannya bomb menteri saja melihat ini secara lebih khusus dan mencadangkan sebagai satu pakej rangsangan khusus untuk menangani masalah katalah untuk tempoh 2 tahun saja. Dengan katalah peruntukan 100 ke 200 bilion yang mana melibatkan fiskal itu suntikan kerajaan ataupun non fiskal macam moratorium bank kerjaan tak keluar satu sen EPF kerjaan tak keluar satu sen tapi saya dah tahu pendirian kerjaan uh, madani ni sekarang ni kata itu tak boleh dilaksanakan jadi kalau itu saja tak ada sedangkan strategi yang Ahmad sebut tadi akan memil masa lama yang tua jadi saya bimbang tahu tahun ini keadaan akan bertambah lebih teruk mungkin lebih ramai orang akan hilang pekerjaan pendapatan tidak ada B40 sudah jadi B61 dah jadi kalau tidak ada ketegasan pihak kajian, apa langkah yang nak dibuat segera supaya masalah ini tidak akan berlaku. Terima kasih. Baik, terima kasih Pak Sepako, sila menteri. Sepako. Pertamanya berdasarkan kepada uh, unjuran dan prestasi ekonomi sekarang. Kita insya-Allah tidak akan menjadi lebih teruk daripada semasa zaman Pagoh menjadi Perdana Menteri, insya-Allah. Karena kalau berdasarkan kepada Silence. Tengahlah, tengoklah. Pagoh tanya. Paguh tanya, menteri jawab. Baik, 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 baik. Dan menteri jawab bertanya berdasarkan kepada data-data data kerajaan yang ada. Kalau lihat kepada sains keluaran dalam negara kasar kita sekarang yang dipertua, semua sektor telah pulih kecuali satu saja iaitu pertanian. Jadi kalau Pagoh mengatakan bahawa keadaan pada tahun ini akan menjadi lebih teruk daripada sebelum ini, data-data ekonomi yang ada itu tidak menyokong apa yang disebut oleh Pagoh. Yang keduanya, walaupun Pagoh mengatakan kerajaan boleh memperuntukkan 200 300 bilion, kita juga sedar bahawa kami terpaksa mewarisi satu bebanan hutang yang besar Pak Goh. Sebab itu dalam suasana yang ekonomi sudah pun melepasi endemik. Dan kita juga memastikan bahawa kita menangani cabaran-cabaran antarabangsa yang terbaik ialah mengimbangi di antara suntikan dan bantuan dengan mengukuhkan keadaan fiskal negara. Kerana Pak Goh juga tahu contohnya. Kerajaan kita sekarang ini berada dalam defisit. Kalau contohnya kerajaan mengambil hutang sehingga 200 300 bilion seperti yang disebut oleh Pagoh. Kita mengambil hutang dalam suasana kadar faedah antarabangsa lebih tinggi. Ini akan terus mewariskan beban hutang negara kepada kerajaan dan generasi yang akan datang seperti mana kami mewarisi sehingga 40 bilion lebih setiap tahun adalah semata-mata untuk membayar hutang-hutang yang telah pun diambil sebahagiannya semasa paguh menjadi Perdana Menteri. Sebab itu ada cara yang kita boleh menjaga kebajikan kumpulan rentan seperti yang saya sebut tadi. Ada cara kita boleh memulihkan ekonomi PMKS tanpa kita mengambil tindakan berhutang dan menambah beban seperti yang diamalkan oleh perikatan nasional sebelum ini terima kasih baik